18.5 juta ringgit peruntukan disedia bagi memperkasa sekolah agama rakyat di Perak. Pengerusi Jawatankuasa Agama Islam, Pendidikan Islam dan Pembangunan Sahsiah Negeri, Dato' Dr. Muhammad Nizar Zakaria memaklumkan kerajaan negeri sentiasa komited dalam memastikan kualiti pembelajaran dan pendidikan Islam. Yang telah diberikan kepada sekolah-sekolah mulai 2010 hingga 2015 adalah sebanyak 18,290,953 ringgit dan diberikan kepada sekolah agama rakyat di seluruh negara bagi tiga aktiviti dan kumpulan yang melibatkan urusan pendidikan. Pelbagai langkah proaktif dilakukan kerajaan negeri termasuk menubuhkan unit bahagian pendidikan bagi menyiasat tahap keberkesanan pendidikan di sekolah agama rakyat supaya selaras dengan enactment kawalan sekolah-sekolah agama Perak 1996. Dato' Dr. Muhammad Nizar berkata demikian ketika menjawab pertanyaan lisan Wakil PKR Simpang Pulai Tan Kar Hing pada sidang DUN di Ipoh.